Assalamualaikum dan hai and over, sama saya Arif Ismail. Jadi salah satu aspek penting dalam memberi kelancaran peranti adalah teknologi storan yang digunakan. Sekiranya di PC kita ada storan SSD, di telefon kita ada storan UFS untuk memberi prestasi yang lebih pantas berbanding storan eMMC biasa. Storan UFS mempunyai dua standard yang popular, iaitu UFS 2.0 dan UFS 2.1. Ia mempunyai kelajuan minimum 350 MB per saat untuk sequential read dan 150 MB per saat untuk kelajuan sequential write. Apabila dibandingkan, storan eMMC 5.1 memberi kelajuan minimum 250 MB per saat untuk sequential read dan 125 MB per saat untuk kelajuan sequential write. Untuk melihat jenis storan yang berada di dalam peranti anda, anda boleh gunakan aplikasi Android Bench dan perhatikan nilai sequential read dan sequential write. Kemudian, bandingkan angka tersebut dengan jadual di bawah. Jadi bagi anda yang sedang mencari peranti baru dan storan yang lebih pantas ini menjadi keutamaan anda, ini dia senarai peranti yang mempunyai storan UFS di bawah harga RM1,500. Kita mulakan dahulu dengan Realme 2 Pro, iaitu satu-satunya peranti kelas pertengahan dalam senarai ini. Ia membawakan rekaan takuk yang kecil, rekaan glossy yang menawan bersama kamera hadapan 16MP. Ia juga hadir dengan chip Snapdragon 660, memori 8GB RAM dan bateri berkapasiti 3500mAh. Peranti seterusnya yang anda boleh dapat ialah Honor Play yang merupakan peranti termurah dengan chip Kirin 970. Ia membawakan skrin bersaiz 6.3 inci, sokongan 4D gaming dan hadir dengan fungsi NFC secara terbina. Ia juga hadir dengan sokongan dual kamera AI, kamera hadapan 16MP dan bateri berkapasiti 3750mAh. Telefon ketiga yang anda boleh dapat ialah Honor 10 yang menawarkan rekaan kaca berkilau di bahagian belakang. Ia membawakan skrin bersaiz 5.8 inci, chip Kirin 970 dan menawarkan fungsi NFC secara terbina. Ia juga hadir dengan sokongan dual kamera AI, kamera hadapan 24MP dan bateri berkapasiti 3400mAh. Telefon keempat yang anda boleh dapat ialah Honor View 10 yang kini boleh didapati pada harga RM1,165. Ia membawakan skrin bersaiz 5.99 inci, chip Kirin 970 dan hadir dengan memori 6GB RAM. Ia juga membawakan sokongan NFC, kupuan dual kamera AI dan bateri berkapasiti 3750mAh. Telefon kelima yang anda boleh dapat ialah Pocophone F1, iaitu telefon termurah dengan chip Snapdragon 845. Ia membawakan skrin bersaiz 6.18 inci, menawarkan sokongan dual kamera dan hadir dengan kamera hadapan 20MP. Ia juga dijana dengan memori 6GB RAM, hadir dengan pembesar suara stereo dan mempunyai bateri berkapasiti 4000mAh. Telefon terakhir yang anda boleh dapat ialah Xiaomi Mi Mix 2S dengan membawakan rekaan skrin sepenuhnya. Ia didatangkan dengan skrin 5.99 inci, chip Snapdragon 845 dan hadir dengan memori 6GB RAM. Ia juga mempunyai sokongan NFC, menawarkan fungsi penyiasan tanpa wayar, kamera dengan OIS dan membawakan bateri berkapasiti 3400mAh. Jadi sekian sahaja daripada saya Arif Ismail untuk paparan video pada kali ini. Sehingga kita berjumpa lagi di lain hari dan lain waktu. Sekian, terima kasih.